Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini Kak Syah nak berkongsi corak English cotton pada permukaan kek. So, mula-mula adunan ni bahagian atas dia Kak Syah dah latar belakangkan dia dengan adunan asal dan dicampur dengan pewarna putih. Okey, Kak Syah gunakan pewarna putih yang jenis macam ni. So, bahagian atas ni adunan yang dicampur dengan pewarna putih. Okey. Kemudian, Kak Syah gunakan, Kak Syah ambil sedikit adunan asal tu. Kak Syah akan campurkan dengan pewarna. Kak Syah pilih warna pink dan juga pewarna maroon. Warna maroon. Ni pewarna ni boleh je pakai yang brand My Flavor ataupun ya macam ni jenis brand My Flavor. Kalau yang macam ni repacking bakery saja. Boleh je mana-mana. Okey. So Kak Syah gunakan hijau. Kak Syah titiskan sedikit hijau untuk Kak Syah buat daun dia. Dan warna lemon yellow untuk second flower bagi English cotton. Okey, mula-mula apa yang perlu kita buat adalah kita bahagikan dulu kawasan mana yang kita nak buat tumpukan bunga tu. Kalau macam Kak Syah akan bahagikan dia dulu. Sebab kalau ikutkan English cotton ni, dia punya macam corak tu mesti selari lah. Okay. So, bahagikan dulu. Supaya nanti bila kita buat corak, dia jadi okey lah. Dia jadi corak bunga tu selari sahaja. Okay. Kalau tak nak buat pun tak apa. Kalau dah macam boleh agak-agak. Ni Kak Syah tunjuk bagi yang tak berapa reti kan. Nak agak. Ni cara Kak Syah buat lah. Untuk bagi keadaan bunga tu sama. So, bila kita dah marking macam ni, kita dah boleh melukis. Okay. Okay, ini adalah dua tools yang Kak Syah akan gunakan untuk buat bunga ataupun menulis di atas kek. Okey, Kak Syah gunakan lidi, hujung lidi ataupun belakang lidi untuk melukis bunga. Dan yang ini Kak Syah baru je nak cuba gunakan sudu kopi ni kan. Ni boleh dapat dekat bakery. Yang ni Kak Syah beli kat kedai Eco sahaja. So, kita ambil adunan ni. Kita gunakan belakang sudu ni. Dan kita ratakan dulu. Okey, kita ratakan dulu. Jangan campur semua. Kita just ambil macam tu sahaja, okey? So, kita akan mula buat bunga. Okey, just pusingkan dia sahaja. Nampak tak? Cara Kak Syah pusingkan dia. Satu macam ini ke belakang. Just kita membentuk bunga tu. Okey. Biasa Kak Syah gunakan belakang sudu, tapi kerja tu dia jadi lambat. Okey, sebab belakang sudu ni belakang lidi ni kerja dia jadi lambatlah sebab keadaan belakang sudu lidi tu kecil tau. Kalau macam ni lebar kan. So, kita boleh ambil dan pusingkan dia sahaja. Okey. Corak ni sekejap je. Kalau dah reti memang sekejap sangat. Dia paling cepat lah buat. Okey. So, kemudian kita akan letak di sini. Yang tepat kita dah marking tadi kan. Supaya keadaan bunga kita jadi selari.
could pretend I didn't need ya. But every touch is your love, it's your love. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for you. Out in Miami, till I was up from somewhere. Sweet tripping off me before I even knew her name. La la la, it feel like ooh la la la. Sapphire moonlight, we danced for hours in the sun. Tequila sunrise, her body feel right in my hands. La la la, it felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me senorita. I wish I could pretend. Okay, kemudian. Untuk cantikkan lagi kita punya corak, Kak Syah gunakan hujung lady tu untuk Kak Syah lorekkan sedikit dalam flower yang kecil tu yang warna kuning tu kan. So kita just lorek-lorekkan macam tu. And maybe I'm barely. Okay, lepas tu seterusnya kita ambil sedikit adunan dan kita tambah dengan warna putih. Okay, kita kacau-kacau sikit. Yang ni tujuan kita nak bagi roses tu lebih corak dia lebih timbul. Okay, kita just sapu di sekeliling roses yang kita dah buat tadi. Warna putih dia macam highlight bagi bunga roses ni, sebab kita nak bagi bunga tu nampak hidup. It's all good, babe. Roll that back. Okey, ni adalah adunan asal yang Kak Syah ambil separuh, bukan separuh lah. Kak Syah just ambil 2 sudu, Kak Syah isi dalam mangkuk asin. Dan kemudian Kak Syah isikan sedikit pewarna putih. Okey, sedikit je pewarna putih. Kemudian, sebab Kak Syah nak buat dia warna macam
soft sikit. So Kak Syah akan paitkan dia warna pink. Okay, so kita kacau dia. Okay, macam nak dia warna macam ni. Okay, yang ni kita kena masukkan dia dalam piping bag. Okay, so Kak Syah akan masukkan dia dalam piping bag. Okay, bila kita dah masuk dalam piping bag, kita akan gunting sedikit kat hujung. Okay, okay. So apa yang perlu kita buat seterusnya? Oh, okay. Nampak tak bahagian yang Kak Syah kosongkan ni? Kak Syah tak lukislah bunga sebab dekat atas ni kita nak buat macam kertas untuk ditulis. Okay? Cara dia, ni dah masuk dalam piping. So, Kak Syah akan mula buat kertas dia. Okay? Kita buat ala-ala macam kertas lah. Okay? Just paitkan. Ni agak-agak je lah. Okay. Sebab tu tadi Kak Syah tak melukis kat atas bunga satu lagi. Tapi kalau korang tak nak tulis, buat ada tulisan, Kak Syah, korang boleh terus buat bunga kat tengah-tengah ni. Okay. So kita akan paitkan dia di tengah ni. Tutup semua ruang-ruang yang kat bawah ni. Okey, dah tutup. Kita gunakan spatula untuk kita ratakan. Kena hati-hati tau. Kita tak nak terkena bahagian bawah adunan tu. Slow-slow je tarik dia. Okay, selepas kita ratakan dia macam ni dengan hati-hati tau. Okay, kalau tak cukup kita boleh tambahkan lagi adunan tadi. Okay, cuma bahagian kat sini agak tebal sikit lah sebab kita nak menutup ruang bawah tu. Okay, macam ni. Okay, next step adalah kita nak tulis kat atas permukaan yang kita dah buat ni. Okay, so Kak Syah guna je adunan tadi, tapi Kak Syah tambah sedikit colour hijau. Untuk tulis, Kak Syah gunakan hujung lidi. Tapi untuk bancuhan ni, korang tak boleh guna pewarna sahaja. Nanti tulisan akan jadi merekah ataupun dia akan jadi pecah-pecah. Korang kena campurkan sedikit dengan adunan kek ni. Okay? Campur macam ni. Okay? So kita dah boleh tulis. Gunakan hujung ni. Jadikan dia macam mata pensel macam tu. So, Kak Syah dah boleh tulis. Boleh nampak kan? Okay. Kak Syah tulis macam ni. Eh. Celup sedikit adunan, adunan tadi tulis. Lepas dah tulis sekali, kena sediakan tisu untuk kita lap dia. Lap hujung ni. Baru ambil balik apa ni? Adunan tadi. Cara dia macam tu. Dah lap baru celup balik. Ni celup. Kalau tidak dia bercampur dengan pin nanti, okey. I will be complex, I will be cool.
They say I played the field before I found someone to commit to, and that'd be okay for me to do. Every conquest I had made would make me more of a boss to you. I'd be a fearless leader, I'd be an alpha type. When everyone believes you, what's that like? I'm so sick of running as fast as I can, wondering if I'd get there quicker if I was a man. And I'm so sick of them coming at me again, 'cause if I was a man, then I'd be the man, I'd be the man. I'd be the man. Yeah. They say I hustle, I put in the work. They wouldn't shake their heads and question how much of this I deserve. What I was wearing, if I was rude, could I be separated from my good ideas and power moves? And they would toast to me, oh, let the players play. Yeah, I'd be just like Leo in Saint-Tropez. I'm so sick of running as fast as I can. Kalau sebelumnya Kak Syah ajar cara tulis menggunakan piping bag, hari ini Kak Syah ajar macam mana tulis menggunakan hujung jadi, okay? So kita dah siap macam ni, cuma just kita betul-betulkan dia sikit kan, ada bahagian bawah yang tak kena. Okay, macam tu je lah. Okay. Bila kita menggunakan BD ni, kebarang kalian kek kita tulisan tu untuk apa kata, mengecut ataupun mengembang, kurang lah berbanding kita guna piping bag. Kalau kita salah guna ataupun kita piping bag tu kita potong dia besar, hujung tu besar, kebarang kalian bila kita bakar kek, tulisan kita tu akan mengembang macam tu. Okay. So kalau tak nak tulisan mengembang, boleh ikut teknik yang cara ni agak lambatlah sikit kalau tu kena tulisan yang banyak, lambatlah sikit. Tapi dia kurang risiko lah. Kurang risiko untuk kek tu, tulisan tu jadi tak cantik. Kalau kita bakar macam ni, tulisan, keadaan tulisan macam ni lah waktu bakar nanti. Sebab dia tak mengembang sangat. Kita gunakan sedikit je adunan. Kalau macam piping bag tu, kan kita paip dia, jadi kita guna menggunakan adunan yang banyak. So memang dia akan mengembang lah. Okay. Macam ni sajalah. Okey, cuma kalau nak bagi dia lagi cantik ke apa ke, just boleh lah. Kalau kata menjadikan dia border bawah ni, some things that never should you say we just friends, but friends don't know the way you taste, la la la. 'Cause it knows me a long time coming, doesn't let me fall. The way you listen, dress me hooked on your tongue. The love you kiss is barely don't stop. I love it when you call me senorita. I wish I could pretend. Macam tu saja.
Kak Syah akan suka dicampur dengan warna putih sebab dia macam soft sikit. So, guna belakang lidi. Ya, sedapkan dia sahaja, okey. Kalau tak nak pun tak apa. Ikutlah pada minat masing-masing. Nak jadikan konten klasik tu dot-dot ke. Kak Syah suka ada dot-dot, Kak Syah tak suka. Corak tu macam kosong je, okay? So Kak Syah harap dengan proporsian Kak Syah ni korang boleh buat dengan lebih baik daripada Kak Syah, okay? Jangan lupa untuk like dan subscribe YouTube channel Kuih Kreator agar lepas ni Kak Syah boleh sentiasa hasilkan corak-corak untuk dikongsi bersama. Okey, dah siap. So bolehlah kita bakar guna apa kata suhu oven masing-masing. Okey, sehingga sini saja perkongsian Kak Syah. Kak Syah harap Kak Syah ada masa lain kali untuk share corak-corak lain dengan korang semua. Okay, terima kasih semua. Okey, ini adalah kek yang kita dah terbalikkan ke atas redai dan kemudian kita terbalikkan semula di atas redai ni. Maksudnya lepas kek tu keluar daripada oven, kita ambil redai macam ni dan kita letak atas dia, flip up, maksudnya terbalikkan dia. Kemudian bahagian kan dia akan berada di bahagian bawah. So, bahagian bawah ni kita gunakan redai satu lagi dan terbalikkan semula. Jadi, kedudukan dia, kat bawah ni ada redai. Tujuan kita buat macam ni sebab kita nak bagi dia sejuk. Kita tak boleh terus pindahkan kek ni kepada papan. Okay? So, biar kek ni betul-betul sejuk. Ini hasil yang Kak Syah dah lukis tadi. So, ada yang tanya Kak Syah, bahagian ni kena, macam tak nampak kena ada kesan redai macam kat tepi-tepi ni kan. Sebenarnya Kak Syah ada alas ke apa ke? Sebenarnya Kak Syah tak alas pun. Tapi bila kita meletakkan adunan di tengah-tengah ni, dia akan jadi sedikit keras. Okey, jadi sedikit keras. Nampak? Okay? Bila Kak Syah rasa dia ni nampak dia flat. Sebab kat sini ada adunan yang tebal. Jadi, sesuailah untuk kita menulis atas dia. So, tak nampak sangat kesan redai. So, kat tepi ni kan, kita nampak ada kesan redai kan? Okay. Ni hasil yang kita lukis tadi, kita bakar dan ni hasil dia. Ini adalah sebab kenapa Kak Syah meletakkan ada adunan putih tadi. So, bunga tu seakan-akan nampak hidup. So, inilah sedikit perkongsian daripada Kak Syah. Macam mana untuk melukis atas permukaan kek. Untuk resepi, sekali lagi Kak Syah ingatkan, tak maaf sangat Kak Syah tak dapat nak share resepi sebab resepi Kak Syah under PJJ berbayar. Okay? Kak Syah hanya share ilmu untuk melukis di atas kek. Dan Kak Syah juga nak kreditkan kepada rakan grup Kak Syah yang banyak share corak English cotton macam ni. So Kak Syah tiru basi corak dia dan improve sahaja, okay? Sekian daripada Kak Syah. Terima kasih.